Jangan membunuh bapak dewa. So, saya just untuk ingatkan rider, kalau boleh, kalau nak rapat, tapi jangan rapat sangat. Sebab ingat lah, dekat depan tu rider keluar. Dekat hujung sana, si nak masuk ke turn 50 tu rider keluar daripada pit. So, kalau terlalu rapat, mungkin membahayakan juga lah. Selain daripada tu, tadi lagi saya ingatkan kalau nak masuk ke dalam pit, set awal-awal. Sebab jalan masuk ke pit tu agak menyeliukan dekat turn 40 tu. Pukul 9 malam.